Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Sains Tahun 2. Subscribe for more video tutorial at channel Cikgu SHMY. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jom belajar. Sains Tahun 2, Unit 7, Membina Litar Elektrik. Rujukan buku teks, muka surat 77 hingga 78. Tema, sains fizikal. Standard kandungan, tujuh poin satu, litar elektrik. Standard pembelajaran, tujuh poin satu poin tiga, membina litar elektrik lengkap dengan menggunakan sel kering, mentol, suis dan wayar penyambung. Membina litar elektrik. Kita boleh membina litar elektrik ringkas menggunakan komponen elektrik dan wayar penyambung. Mari jalankan uji kaji. Membina litar elektrik. Uji kaji, jurutera cili, alat dan bahan, mentol dan pemegang mentol, wayar, sel kering dan pemegang sel kering, suis. Pertama, pasangkan mentol pada pemegang mentol. Kedua, pasangkan sel kering pada pemegang sel kering. Ketiga, lengkapkan litar dengan menyambungkan semua komponen menggunakan wayar penyambung. Keempat, tutup suis dan perhatikan mentol. Kelima, buka suis dan perhatikan mentol. Soalan pertama, mengapakah mentol menyala semasa suis ditutup? Soalan kedua, mengapakah mentol tidak menyala semasa suis dibuka? Soalan tiga, mentol akan menyala apabila suis di? Manakala mentol tidak menyala apabila suis di? Soalan kehebat. Pertama, apakah yang berlaku kepada kecerahan mentol dalam litar sekiranya litar dibiarkan lengkap selama satu hari? Mengapa? Mari jawab. Senaraikan tiga komponen elektrik yang perlu disambung menggunakan wayar penyambung bagi membina satu litar elektrik yang lengkap. Membina litar lengkap. Surih laluan wayar penyambung yang betul supaya menjadi litar elektrik yang lengkap. Jawapan. Pertama, mentol menyala semasa suis ditutup kerana arus elektrik mengalir dalam litar lengkap. Mentol tidak menyala semasa suis dibuka kerana arus elektrik tidak mengalir dalam litar yang tidak lengkap. Mentol akan menyala apabila suis ditutup, manakala mentol tidak menyala apabila suis dibuka. Soalan kehebat, kecerahan mentol semakin berkurangan kerana sel kering semakin kekurangan tenaga. Mari jawab. Sel kering, mentol dan suis.
Ambil gambar latihan dan hantar melalui email MOE Guru. Selamat belajar, terima kasih dan jumpa lagi.